It will be a four-cornered fight for the Bukit Gulgor parliamentary by-election in Penang, with DAP's Ram Kapal Singh, Parti Cinta Malaysia Vice President Huan Cheng Guan, and Independence Abu Bakar Siddiq Muhammad Zan and Muhammad Nami Bucks all throwing their hats into the ring. The atmosphere at the nomination centre at Dewan Sri Penang here earlier was electric, with about 1,000 DAP supporters carrying banners and flags. Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima pencalonan daripada 4 orang calon. Yang pertama, Huan Cheng Guan, masa 91 minit, nama parti PCM. Kedua, Muhammad Nabi Baks bin Muhammad Nabi Abdul Fattar, masa 92 minit, nama parti Bebas. Ketiga, Tuan Ram Kapal Singh, anak lelaki Kapal Singh, masa 9.13 dari parti DAP. Keempat, Tuan Abu Bakar Siddiq bin Muhammad Zain, masa 9.41 dari parti Bebas. Dengan ini, saya mengemukakan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P051 Bukit Gelugur. Juga minta rakyat negeri Pulau Pinang yang tidak puas hati terhadap kerajaan negeri Pulau Pinang, tak kira apa bangsa ataupun agama, saya jemput mereka untuk berganding bahu dengan saya. Sama-sama kita turun ke padanglah untuk berkempen dan untuk menghentikan apa-apa kesalahan yang telah dilaksanakan oleh kerajaan pakatan di Pulau Pinang. There are four candidates. It's a four-cornered fight. The nomination papers were filed in time and everything is in order. So we look forward to a clean and a fair fight. I believe working very hard in the next 2 weeks with the assistance of all members of the Pakatan Rakyat, and I look forward to a successful victory on the 25th. This is Adrian Lai reporting for NSE Online.